The next agenda is giving Sanad Matan Jazariyah. Selanjutnya, pemberian sanad matan Jazariyah dari Ustadz Istihsan Arif Al-Fudaili Al-Hafiz kepada Ananda Ahmad Fahmi Sadat. Kepada Ustadz Istihsan Arif Al-Fudaili Al-Hafiz dan Ananda Ahmad Fahmi Sadat, kami persilahkan mengambil tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah saya akan membacakan sanad Al-Qur'an atau sanad ilmu alat dari Al-Qur'anul Karim, yaitu Matan Jazariyah. Dan Matan Jazariyah ini syair dari Ibnul Jazari. Ibnul Jazari seorang qurra, seorang hujjah qurra, imam qurra. Di zaman itu beliau menjadi hujjah para qurra, para ahlul Quran. Matan Jazariyah ini ada 140 bait. Dan alhamdulillah akhina Ananda Fahmi Sadat telah membaca dengan pelafatan yang benar, dengan pelafatan yang fasih di depan saya sekali duduk sebanyak 140 bait selama waktu 1 jam. Dan insyaallah pada hari ini saya akan membacakan sanadnya dan dimulai dari membaca 3 bab terakhir dari Matan Jazariyah. باب التاءات ورحمة الزخرف بالتا زبرة الأعراف روم هود كاف البقرة نعمتها ثلاث نحل إبرهم معا أخيرات عقود ثانيهم لقمان ثم فاطر كالطول لقمان ثم فاطر كالطول عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص تحذيم معصية بقد سمع يخص شجرة الدخان سنة فاطر كلا ولا الفال وأخرى غافر قرة عين جنة في وقعت فطرت بقية وابنة وكلمة أوسط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف باب همز الوصل وابدأ بهمز الوصل من فعل بضم إن كان ثالث من الفعل يضم واكسره حال الكسر والفتح وفي الأسماء غير اللام كسرها وفي
ابن مع ابنة ذي واثنين وامرأة واسم مع اثنتين. باب الوقف على أواخر الكلم وحاذر الوقف بكل الحركة إلا إذا غمت فبعض الحركة إلا بفتح أو بنصب وأشم إشارة بالضم في رفع وضم. وقد تقضى نظمي المقدمة مني لقارئ القرآن تقدمه. أبياتها قاف وزاي في العدد من يحسن التجويد يظفر بالرشد. والحمد لله لها ختام ثم الصلاة بعد والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه وتابعي من واله. تمت المنظومة والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. InsyaAllah saya akan membacakan sanad dari akhina Fahmi Sadat dengan berbahasa Arab dan juga dengan berbahasa Indonesia. Ijazah fi matnil jazariyah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد فقد قرأ علي الأخ في الله أحمد فهمي سدد بن بمبن سبيطة منظومة الجزرية كاملا غيبا من حفظه بالتحرير التجويد التام. وأخبره أني تلقيت هذه المتن بفضل الله تعالى على فضيلة الشيخ عبد الكريم طه اليمني حفظه الله تعالى. وأخبره أنه تلقاه على فضيلة الشيخ جميل عوض حفظه الله تعالى. وهو تلقاها على فضيلة الشيخ حسين علي با سعيد حفظه الله تعالى. وهو تلقاها على فضيلة الشيخ الدكتور أيمن رشد السويد بسنده المتصل إلى إمام الحفاظ وحجة القراء محمد ابن الجزري رحمه الله تعالى. Saya akan membacakan sanad matan Jazariyah dengan berbahasa Indonesia. Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam, yang telah menurunkan Al-Quran yang menjadi pemberi peringatan kepada seluruh jin dan manusia. Salawat beserta salam semoga senantiasa tersampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian telah talaqi kepada saya Ananda Ahmad Fahmi Sadat bin Bapak Bambang Subiatto matan Jazariyah secara sempurna dari hafalannya sebanyak 140 bait dan sebanyak 20 bab dengan pelafazan yang fasih dan mutqin. Matan Jazariyah ini adalah salah satu ilmu alat dari tajwid dalam melafazkan Al-Quran sesuai yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ini saya mengabarkan kepada Ananda Fahmi bahwasanya saya telah mentalqinkan matan ini kepada guru saya Syekh Abdul Karim Taha Al-Yamani hafizahullah ta'ala. Dan beliau mengabarkan kepada saya
bahwasanya beliau telah mentalqinkan matan Jazariyah ini juga kepada gurunya Syekh Jamil Iwad. Kemudian Syekh Jamil Iwad telah mentalqinkan kepada gurunya yaitu Syekh Ali Ba Said. Kemudian Syekh Ali Ba Said juga telah mentalqinkan matan Jazariyah kepada gurunya Syekh Dr. Aiman Rushdi Suwaid hafizahullahu taala. Kemudian Syekh Aiman Rushdi Suwaid beliau telah mentalqinkan matan Jazariyah kepada gurunya Syekh Abdul Rahman Uyunus Sud almarhum di Syria. Dan beliau telah talaqi kepada gurunya kepada Syekh Muhammad Salim Ar-Rifa'i almarhum di Syria. Dan beliau telah talaqi kepada ayahnya dan juga gurunya Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i almarhum di Syria. Dan beliau juga telah talaqi kepada gurunya Sayyid Ahmad Al-Marzuqi di Syria almarhum. Dan beliau juga telah talaqi kepada gurunya Sayyid Ibrahim Al-Abidi almarhum di Syria. Dan beliau telah talaqi kepada gurunya Syekh Abdul Rahman Al-Ajhuri almarhum di Syria. Dan beliau telah talaqi kepada gurunya Syekh Ahmad Al-Baqari almarhum juga di Syria. Dan beliau telah talaqi kepada gurunya Syekh Muhammad Al-Baqari almarhum. Dan beliau talaqi kepada gurunya Syekh Abdul Rahman Al-Yamani di Yaman almarhum. Dan beliau telah talaqi kepada gurunya Syekh Ali bin Khalil Al-Maqdisi almarhum. Dan beliau juga talaqi kepada gurunya Syekh Muhammad bin Ibrahim almarhum. Dan beliau talaqi kepada gurunya Syekh Shihab Ahmad bin Sadda al-Amyuti almarhum. Dan beliau langsung talaqi kepada imamnya para ulama qurra dan hujjahnya para qurra Muhammad Ibnul Jazari rahimahullahu ta'ala. Saya wasiatkan kepada Ananda Fahmi untuk terus menjaga apa yang telah dihafal dari matan ini sebagai ilmu alat dari Al-Quranul Karim. Dan juga jangan sampai menolak satupun orang yang ingin belajar kepada engkau dan ingin talaqi kepada engkau. Pelayan Al-Quran, pemberi sanad Istihsan Arif Al-Fudaili, dan saksi utama guru kami, guru sanad Al-Quran kami, Syekh Abdul Karim Taha Al-Yamani. Alhamdulillah, pembacaan sanad telah selesai. Maka insya Allah Ananda Fahmi akan memulai pada proses sanad Al-Quran. Sanad Al-Quran inilah yang menjaga Al-Quran sampai sekarang masih utuh. Tidak satu pun huruf itu terjaga. Bukan hanya penghafal Al-Quran, tapi mereka yang mempunyai sanad Al-Quranul Karim. Kalau kita pernah mendengar 7 sahabat yang pernah mengkhatamkan sekaligus di hadapan Rasulullah SAW 30 juz itu, Ubay bin Ka'ab, Ali bin Abi Talib, Zaid bin Thabit, Abu Darda, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas. Mereka orang yang sudah mentalqinkan Al-Qur'annya 30 juz dengan pelafatan yang fasih tanpa melihat Al-Qur'an dari Al-Fatihah sampai An-Nas. Maka matan Jazariyah ini sebagai pemula dari awal sanad Al-Qur'anul Karim. Maka sebagai pemula, insyaAllah setelah ini Ananda Fahmi akan membacakan bacaan Al-Fatihah sesuai dengan pelafatan yang fasih dan sahih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah telah selesai pembacaan sebagai awal dari ijazah Al-Quran. Walaupun memang proses ijazah Al-Quran itu sangat-sangat berat. Memang perlu pelafatan dari Al-Fatihah sampai An-Nas. Dan syarat untuk mengambil ijazah Al-Quran itu sendiri wajib hafal 30 juz dengan mutqin. 30 juz itu tanpa melihat Al-Quran. Dan dilafatkan dari Al-Fatihah sampai An-Nas dengan pelafatan seperti tadi. Sampai An-Nas, setelah itu baru mendapatkan ijazah Al-Quran. Dan ini sebagai pemula hanya ijazah matan jazariyah. Maka insya Allah Ananda Fahmi akan terus membaca Al-Quran dan melancarkan Al-Qurannya sampai proses marhalah sanad seperti yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah akan diserahkan ijazahnya sekarang. Benar. The next agenda is the giving of charter for the best graduate and the best students. Pemberian piagam wisudawan dan peserta ujian terbaik. Pemberian piagam penghargaan wisudawan terbaik pada Wisuda Akbar Hufaz 30 Juz Angkatan kelima tahun 2020 kepada Ananda Haisam Fauzan Al-Aslami dan Ananda Katelo Satrio Mubarak, kami persilahkan mengambil tempat. Penghargaan ini akan diberikan oleh Ustadz Solihuddin Al-Hafiz dan Ustadz Istihsan Arif Al-Fudaili Al-Hafiz. Kepada beliau kami persilahkan. Selanjutnya, peserta ujian terbaik atas nama Ananda Mukti Akarim dan Ananda Aldinar, kami persilakan untuk mengambil tempat. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم شكرا وبالسعادة أنعم شكرا أفخر بأن
Kepada Ananda Mufti Akarim dan Aldinar segera naik ke atas panggung. يا خالق الأكوان Kepada Ustadz Ihsan Arif Al-Fudaili dan Ustadz Salihuddin Al-Hafiz kami mohonkan untuk berkenan memberikan شكرا يا رب شكرا يا خالق الأكوان يا رب يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا selanjutnya pemberian cenderamata dari wisudawan Mahatafiz Al-Quran Darul Firdaus kepada Mahatafiz Darul Firdaus. Dalam hal ini akan diberikan oleh Ananda Ithar. Kami persilahkan untuk mengambil tempat. Kami mohonkan kepada Ustadz Ihsan dan Ustadz Solihuddin agar menerima cenderamata yang diberikan oleh Ananda Ithar. نور يا ربي دربي واستر يا ربي عيبي واغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب دايم واغفر لي يا منان دوما يا رب شكرا يا رب دايم مدى الزمان اكرمني بالايمان واغفر لي يا منان دوما يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب Kepada Ustadz Ihsan Arif Al-Fudaili dan Ustadz Salihuddin kami persilakan untuk kembali ke depan. يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا